berjumpa lagi di video reaction saya kali ini guys. Oke, semoga semua yang menonton video saya hari ini sehat selalu. Nah, kali ini saya mau tengok video pembahasan tentang ini ya. Bagaimana kita bisa bersaing dengan Indonesia. Orang Malaysia ini bahas kemenangan Indonesia bantai Vietnam. So, jangan lama-lama lagi. Mari sama tengok video ini. Let's go. Indonesia akhirnya dah potong kita dah. Dan dia satu-satunya selain Singapura, Thailand, Vietnam, Indonesia satu-satunya yang ada peluang besar untuk layak ke pusingan ketiga. Kemenangan timnas Indonesia melawan Vietnam patut kita acungkan jempol. Dalam 20 tahun akhirnya timnas Indonesia bisa menang di Hanoi, Vietnam. Dengan kemenangan bersejarah Indonesia itu, media Malaysia turut menyindir timnasnya yang gagal menang lawan Oman dan mereka kecewa tak terima harus turun peringkat ke 137 di bawah Indonesia karena Indonesia naik peringkat pesat dari 142 ke 133. Selain itu, supporter Malaya mengungkapkan bahwa Indonesia paling besar peluangnya masuk ke fase ronde ketiga kualifikasi Piala Dunia. Paling ada peluang besar. Alhamdulillah aku berkesempatan ke stadium, dapat buat coverage di sana. Tapi malangnya kita tewas dengan jaringan 2-0 untuk kelayakan Piala Dunia 2026 dan Piala Asia 2027. Okey, macam biasa aku akan buat review secara ringkas apa yang aku faham, apa yang aku nampak dalam padang. Selepas habis Piala Asia, kita tiada game, tiada liga, ramai player pergi bercuti, pergi berehat dan suddenly kau kena turun training camp, kau kena menjalani satu perlawanan. Ni bukan perlawanan friendly, ni perlawanan kelayakan Piala Dunia weh. Dan kau tahu dalam grup kita adalah Oman yang paling kuat. So kita tewas kat Oman 2-0 dan kita tewas kat sini pun dengan jaringan 2-0. Okey, sebelum dua-dua game ni berlangsung, aku meletakkan harapan yang tinggi sebenarnya. At least paling busuk-busuk pun kita kedua-dua game ni kita seri, ataupun satu game menang, satu game kalah. Itu target aku sendiri sebenarnya. Dan masa kat Oman, aku dapat tengok live bersama rakan-rakan aku. Dan bila di sini aku dapat berkesempatan untuk buat coverage. Kita cerita game semalam sebenarnya, sejujurnya aku sangat-sangat kecewa. Aku sangat kecewa bila kalau aku rasa semua orang bercerita pasal Dion Cole, di mana body language dia sangat-sangat. Time tu aku rasa di media zone tu pun ramai yang dah maki, dah bangun. "Oi, apa kau buat Dion ni?" Sebab aku tak tahu, aku rasa dia pun koyak, dia pun mental down, mental break. Maksudnya aku nampak bila Shihan dapat bola, Dionku suruh bagi kat Dominate, tapi Shihan tunggu sampai opponent datang Oman dan dia bagi kat Dionku. Dionku nak sepak balik ke Dionku nak sepak ke Dom, tapi terkena Oman lah. Dan body movement yang membuatkan aku kecewa. Dia macam dia bukan nak kejar dulu, dia mengeluh dulu. So aku memang kecewa. Sepatutnya kau beraksi untuk national team, kau patut berjuang habis-habisan. Dan aku rasa mungkin pandangan aku juga mungkin ramai tak setuju, semenjak balik bermain di liga di sekitar Asia Tenggara ni, aku rasa dia punya moment, dia punya best stress itu agak drop sikit untuk aku. Aku kecewa sebenarnya dia balik bermain di sini. Bukan nak kata liga Thai tak bagus, tapi sejujurnya aku rasa better dia kekal di Europe. Macam mana player-player Indonesia yang ada sekarang ni, yang mixed blood yang ada sekarang ni di Indonesia, diorang stay bermain di Liga Belanda, di Liga 2. Kat situ yang membuatkan aku rasa pengalaman diorang di sana membantu skuad Indonesia. Dan Indonesia akhirnya dah potong kita dah. Dan dia satu-satunya selain Singapura, Thailand, Vietnam, Indonesia satu-satunya yang ada peluang besar untuk layak ke pusingan ketiga. Sebenarnya aku tak, kalau untuk aku sendiri, aku kurang bersetuju dengan projek naturalisasi. Aku lebih prefer mixed blood macam Dion. Tapi Dion pun agak barai semalam. Cuma aku rasa kita kena luaskan pool player kita yang ada mixed blood. Sebab aku rasa mixed blood ni at least ada darah sikit, diorang ada main untuk ada jiwa dah. Dan untuk aku sebenarnya di era kebangkitan, kalau kau tengok last kita layak Piala Asia sebenarnya dibantu oleh anak-anak tempatan. Masa last aku rasa hanya ada Dion, Kobin, Mat Dewi saja yang mixed blood. Selainnya Syafiq Ahmad, Azam Aziz, siapa lagi yang ada kan. So aku sangat kecewa. Dan aku harap pihak FAM pun support Kipangun. Apa yang dia nak, aku rasa darah warisan yang digembar-gembor sekarang ni, aku rasa harus diberi peluang, harus diberi chance untuk bermain dekat Liga Malaysia. Dan untuk aku sendiri, fan pun kena dipijak di bumi yang nyata, kena realistik. Aku faham korang
sekarang ni tengok Indonesia tengah meningkat naik kan. So aku rasa Indonesia pun mengalami, masa kita tengah naik, Indonesia tengah mengalami satu fasa proses. So kita pun melalui fasa yang sama, dan aku masih optimis kita mampu layak ke pusingan 3. Sebab itulah aku rasa kita akan dapat peluang yang lebih besar. 18 tim terbaik Asia, kau akan bertemu dengan Arab Saudi, Korea, Jepun. Itu yang aku nak tengok Malaysia macam mana. Oman 2, Malaysia 0. Ini merupakan satu keputusan yang sebenarnya agak menyakitkan hati, terutamanya kepada penyokong Harimau Melaya khususnya. Di mana dalam perlawanan ini sebenarnya Malaysia telah cuba untuk berjuang menentang Oman tempat mereka habis-habisan. Perlawanan ini juga sebenarnya menunjukkan sebenarnya pasukan Malaysia ini masih kurang kualiti individual, terutamanya penguasaan bola kalau berbanding dengan pasukan Timur Tengah. Dah terbukti dalam beberapa perlawanan sebelum ini. Malaysia sebenarnya bermain dengan agak baik separuh masa pertama, tidak melepaskan sebarang gol separuh masa pertama. Namun separuh masa kedua, kemungkinan taktikal Malaysia telah berjaya dibaca oleh jurulatih Oman yang merupakan bekas jurulatih skuad kebangsaan Republik Czech Yugoslavia Praha. So mungkin pengalaman jurulatih juga, mungkin faktor sedikit kesilapan daripada pemain pertahanan khususnya Harimau Melaya. Jadi inilah korang keputusan akhirnya 2-0. Selalu berbuka dengan kolak, es pisang hijau, gorengan. Tapi malam semalam tim Indonesia mereka berbuka dengan lauk Vietnam. So mereka membantai Vietnam dekat tempat sendiri sampai 3-0. First of all, aku suka gila dengan player-player Indonesia. Bila diorang menyerang tu, diorang tak statik tau. Diorang ada diorang punya off ball movement tau. Bila member dah passing, dia akan terus bergerak ke hadapan untuk melakukan through ball yang cantik. Kau boleh tengok sepanjang game tu, diorang main attractive football. Dan gol-gol yang dihasilkan, gol yang pertama sebenarnya datang daripada corner. Member datang daripada jauh daripada jauh, slow-slow dia pergi depan dan dia berjaya menghasilkan gol. Tak ada orang marking sebab dia tak berada dalam zone. Dia datang daripada luar zone, masuk ke dalam kotak penalti. Gol yang kedua adalah boleh kata hasil daripada individual brilliance lah. Daripada Mamat Rana tu jadilah 2-0. Dan aku ingatkan game habis dengan 2-0, tapi dekat hujung-hujung tu mereka gol lagi sebiji hasil daripada counter attack. So game berkesudahan dengan 3-0. Hasil daripada game ni telah meletakkan Indonesia di tempat kedua dan berpeluang cerahlah untuk layak ke pusingan seterusnya. Sebab apa? Diorang akan lawan Filipina juga nanti. Dan Vietnam diorang dah menang dua-dua game. So memang seharusnya selayaknya mereka akan dapat tempat kedua. Tapi Indonesia menang besar 3-0 ya lawan Vietnam. Alhamdulillah. Ya, Francis, you sendiri tengok macam mana game? Kawan kau ke? Kenal lah. Okey. Ada skill level lebih kurang. Tapi kita macam tak ada idea. Because for the whole game, apa kita buat? Kita pass ke winger, and we cross. Kita Oman satu job dia. Just take the cross and that's it. That's their job. We don't really give them any tak bahaya sangat tau kita punya attack. Kita tak ada idea. Skill ada, tapi idea tak ada. Datang setiap game Malaysia tak pernah miss lagi. Wah, ini tegang. Tapi bang, kita kalah dengan pasukan tangga ke-80 bang. Adakah something yang perlu dikecewakan? Kecewa lah sebab macam tak ada semangat nak main lah. At least bagi fight sikit untuk lawan. Tapi tadi kita tengok macam tak ada semangat nak main. Agak kecewa lah. Oke guys, itulah dia videonya ini.
jadi ya itulah dia. Sebab ini kan kualifikasi gitu ya, kualifikasi untuk satu untuk Piala Dunia gitu ya, Piala Dunia 2026. Jadi ini memang game yang sangat-sangat penting gitu ya untuk tim Indonesia ya. Memang menunjukkan gitu ya, memang menunjukkan permainan yang sangat-sangat baik gitu ya. Bahkan dua-dua perlawanannya menentang Vietnam ini dua-duanya menang juga, dan perlawanan kedua Indonesia lawan Vietnam pun dibantai habis gitu ya Vietnam dengan skor 3-0 gitu. Tapi Indonesia ya memang peluangnya tuh memang cukup besar, cukup cerah gitu ya, peluangnya untuk melayakkan diri ke peringkat seterusnya ini. Gila, luar biasa ya. So, terima kasih banyak sebab kamu sudah menonton video ini. Jangan lupa macam biasa untuk support channel saya dengan subscribe, like video ini, dan jangan lupa untuk komen juga, oke? Terima kasih banyak, dan kita jumpa lagi di video seterusnya. Assalamualaikum.